Assalamualaikum dan salam satu belia, satu ASEAN. Persiaran kita dari Pulau Angso 2, Kota Pariaman, Sumatera Barat, Indonesia. Di bawah rimbunan pokok dan berlatar belakangkan lautan Hindi, lautan sunyi, lautan yang penuh dengan lonely. Dikatakan lautan yang penuh dengan kesunyian. Tetapi hari ini telah dimeriahkan dengan seramai 80 orang anak-anak muda dari seluruh negara ASEAN berkampung, bersukaria, berkongsi pandangan dan pendapat dalam meraihkan Khazanah Warisan Bangsa Belia ASEAN 2016. Bersama kita pada hari ini, di sebelah kanan saya, Cik atau Pat? Cik Ruli Putih Nirmala Puji, Ketua Departemen Advokasi dan Aksi Persatuan Pelajar Indonesia, Universiti Kebangsaan Malaysia. Ya. Apa khabar? Khabar baik. Orang Indonesia? Ya. Belajar di Malaysia? Ya. KM. Di sebelah ujung, serupa seorang artis ya. Merupakan saudara bernama saudara awangku, Muhammad Nur Syam, Ketua Biro Kebudayaan dan Kesenian, Majlis Belia Brunei Darussalam. Apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Kali pertama ke Indonesia? Sudah 2 kali. Dah berapa banyak negara ASEAN dah pergi? Belum banyak lagi lah. Belum banyak lagi? Belum banyak lagi. Yeah. Hari ini kita akan membicarakan tentang topik memakmurkan ASEAN. Sebelum kita terus kepada topik yang cukup besar ini, eloklah kita berkongsi sedikit pengalaman kedua-dua peserta ini yang terlibat dalam jejak Khazanah Warisan Bangsa Belia ASEAN 2016 yang telah pun masuk ke hari yang ke-13. Bagaimana dalam tempoh 13 ini, apakah pengalaman, suka duka yang mungkin boleh dikongsikan? Menurut saya program ini adalah program yang sangat spektakuler sekali karena sepanjang saya menjalani program bersama dengan kawan-kawan dari ASEAN, tentunya saya mendapatkan banyak pengalaman dan saya mengenal saudara-saudara serumpun saya, saudara sebangsa saya, dan saudara se-Asia Tenggara yang sangat saya banggakan. Saya menemukan cita rasa yang baru, saya menemukan kembali jati diri kita sebagai satu rumpun, kita serumpun bangsa, dan saya mengetahui beraneka ragam budaya kita. Nyatanya kita memiliki beraneka ragam budaya dan itu sangat membuat saya bangga. Apakah pengalaman yang paling tidak boleh dilupakan? Yang paling tidak dilupakan, sebenarnya banyak sekali pengalaman yang tidak dapat dilupakan tentunya. Yang terpenting sekali, kita banyak melakukan kegiatan-kegiatan seperti belasungkawa, kita melawat ke panti asuhan terutama, dan itu membuat hati saya sedikit renyuh karena saya bertemu dengan anak-anak panti asuhan yang sangat menginginkan pertolongan kita tentunya. Bagaimana dengan Syam? Baik, terima kasih saudara moderator. Melalui program ni kita dapat berjumpa dengan ramai rakan dari negara-negara ASEAN, dari yang berlatar belakangkan berbeza. Ada yang dari guru, ada yang dosen, ada juga yang rakan-rakan seniman juga. Dari perbezaan latar belakang tersebut telah membuat satu penyatuan melalui program tersebut, adanya pembahagian ataupun perkongsian sama, baik dari segi idea ataupun dari segi tenaga ataupun pengalaman sendiri dengan para peserta tersebut. Ya. Okey. Panggil Putri sedang Putri rakyat Indonesia. Yes. Okey. Memilih untuk melanjutkan pelajaran di Malaysia. Kenapa? Ya, sebenarnya ini sangat sesuai dengan basic saya sendiri dengan program studi saya. Saya mengambil program studi Master Pendidikan Sejarah di sana, dan saya memilih Malaysia karena saya rasa memang itu merupakan tempat yang sesuai untuk dijadikan iklim belajar saya, karena kita serumpun, maka saya mungkin juga akan mengenal budaya kita yang sama, sejarah kita yang banyak berkaitan antara Malaysia dan juga Indonesia, dan itulah alasan saya memilih Malaysia. Syam, kalau kita tengok pada tahun ini kita telah pun dikatakan wujud satu komuniti yang dipanggil komuniti ASEAN.
okey, ASEAN Economic Community ANC. Okey. Rasanya apakah ruang-ruang yang boleh anak muda turut sama dalam kita meraihkan ASEAN Community tersebut? Baik. Sebenarnya komuniti ASEAN itu merupakan satu, jika kita lihat bahawa ia boleh menjadi satu peluncuran atau momentum ataupun sebagai satu indikator kepada para belia tersebut untuk lebih melebarluaskan jalinan networking mereka di dalam pelbagai aspek, terutama dari segi aspek ekonomi, aspek budaya, aspek keilmuan, dan ini tidak terbatas kepada kesempadanan kebangsaan tersendiri, bahawa apa yang saya maksudkan di sini, ia harus melebar jalur. Sebagai contoh, Brunei mungkin boleh berkongsi sama dari segi aspek keilmuan ataupun kebudayaan dengan Indonesia ataupun dengan Malaysia, dan begitu juga sebaliknya belia-belia dari negara ASEAN yang lain. Jadi di sana kita melihat bahawa komuniti ASEAN itu tidak hanya terbatas kepada sesebuah negara ASEAN saja, tapi kita harus lebih kepada prospeknya. Kita melihat belia-belia itu punya satu kapasiti ataupun kebolehan yang cukup untuk membangun potensi untuk membangun ASEAN itu supaya lebih gah ataupun lebih hebat di mata dunia begitu. Dalam hal ini, mewakili Majlis Belia Brunei Darussalam, adakah Syam rasakan belia di Brunei telah bersedia sepenuhnya untuk terlibat dalam ASEAN Community ini? Alhamdulillah. Melalui introspektif ataupun penglihatan saya sendiri, bahawa belia Brunei sekarang seperti juga negara Brunei Darussalam sendiri, belia Brunei itu sekarang sedang membangun, melihat kepada dari pelbagai aspek, terutama kebudayaan dan keilmuan. Jadi untuk mendukung dan menyokong komuniti ASEAN itu merupakan suatu yang tidak terpungkirkan, ya. Tidak mustahil bahawa dengan partisipasi ataupun keterlibatan belia Brunei Darussalam juga boleh mendukung dan menyokong komuniti ASEAN itu untuk lebih memperkuat dan memperteguh komuniti tersebut. Ya. Kalau kita tengok di Indonesia pula, kita dapat lihat Indonesia sejak dulu lagi dikatakan sebuah negara yang mengeksport tenaga-tenaga kerja Indonesia yang mempunyai skill, kemahiran yang cukup bagus. Sama ada dari perdagangan, dari segi perkhidmatan, sektor perkilangan dan sebagainya. Jadi rasanya untuk menghadapi ASEAN Community ini, rasanya Indonesia sudah lama lagi, sudah dulu lagi telah dipersiapkan untuk mengekspor tenaga kerja ini. Cumanya bagaimana sebagai anak muda Indonesia, adakah ini merupakan satu perkara yang mendatangkan sudut ekonomi yang bagus kepada masyarakat Indonesia, khususnya orang muda itu sendiri? Okey. Secara otomatis itu menjadi menjadi sebuah alat. Sebenarnya ASEAN Community itu merupakan suatu program yang dapat mendatangkan manfaat dan juga mengeksplor potensi kita, terutama potensi kita, skill kita, kemampuan dan lain sebagainya. Mendatangkan perangai ekonomi balik kepada masyarakat, betul. Misalnya seperti ini, contohnya saja seperti program yang telah kita jalankan sekarang, secara tidak langsung itu juga akan memberikan masukan ekonomi kepada kita, misalnya dari segi pariwisata. Bisa kita ingin menunjukkan kepada dunia luar bahwa kita Asia Tenggara memiliki potensi dari segi pariwisata, dan itu juga secara otomatis akan memberikan masukan bagi sektor perekonomian tentunya. Okay, dalam konteks ini, kalau kita lihat, kalau kita bercakap tentang ASEAN ini, dengan kek ekonominya yang cukup besar, seharusnya dinikmati sepenuhnya oleh anak-anak muda, khususnya anak-anak muda dari seluruh negara-negara ASEAN, daripada 10 negara yang ada ini. Tetapi agak sedikit malang ya apabila dikatakan kek ekonomi ini lebih memberi keuntungan kepada negara-negara seperti China, Amerika, kerana mereka melihat ASEAN adalah sumber kek ekonomi yang baru yang harus juga mereka rebut. Jadi dalam hal ini, Syam, apakah yang dapat Syam beri pandangan kepada belia-belia di seluruh ASEAN, bukan hanya di Brunei saja, bagaimana mereka ini harus menyediakan diri mereka untuk merebut kek ekonomi
Bukan hanya orang Malaysia bekerja di Malaysia, tapi orang Malaysia juga harus mendapat peluang bekerja di Brunei. Orang Brunei dapat bekerja di Singapura. Bagaimana keadaan itu boleh kita laksanakan? Ya, sebenarnya kita sedang melihat ruang dan peluang itu agar keekonomi ASEAN itu akan lebih tumbuh dan berkembang lebih mantap dan kuat. Seperti yang saudara moderator katakan tadi, bahawa belia-belia ASEAN ini, belia-belia ASEAN ya, ia melihat bahawa ruang dan peluang itu semacam masih belum terbuka. Ini dikarenakan bahawa belia ASEAN itu perlu lebih ilmu dan pengalaman untuk membuka bahawa, untuk melihatkan dan menunjukkan bahawa kepada dunia luar di mata negara-negara lain bahawa ASEAN juga punya sumber ekonomi yang boleh dimanfaatkan oleh negara luar. Sebagai contoh, melalui program ini kita melihat bahawa di Sumatera Barat ini ada beberapa tempat yang boleh, tempat wisata yang baik, ya, tempat pelancongan yang baik. Ini boleh menjadi satu sumber atau ejen promosi kebudayaan dan ejen promosi pelancongan yang boleh menarik negara-negara untuk datang melabur ke negara-negara ASEAN tersebut. Ya, kalau saya tambahkan, setidaknya kita sebagai pemuda-pemudi dan juga belia tentunya, sebenarnya kita bisa memposisikan diri kita sebagai duta budaya, duta wisata ataupun duta budaya. Karena jika kita menempatkan pemuda-pemudi tentunya dalam posisi yang demikian, maka secara tidak langsung dia akan mencerminkan dan dia akan merefleksikan potensi apa yang sebenarnya kita miliki di Asia Tenggara gitu. Karena seorang duta wisata, seorang duta budaya tentunya dia menjadi sebuah cerminan bagi bangsanya. Ya, gitu. Dalam konteks ini juga, setuju tak kalau saya katakan program-program seperti pertukaran pelajar, program-program pertukaran belia, program-program pertukaran budaya harus lebih diperbanyakkan lagi? Ya, tentunya gitu. Kita pasti setuju tentang itu. Atau mungkin saya bisa mencanangkan program ini bisa kita lakukan setiap minggu atau mungkin setiap bulan. Jika seandainya itu bisa dilaksanakan. Karena memang itu memberikan efek yang memang sangat-sangat positif kepada kami para belia-belia tentunya. Anak muda dilihat sungguh energi, mempunyai maukah suaranya didengari. Masalahnya juga diselesaikan dengan cara anak muda. Dan paling penting, kemahuannya itu harus ditunaikan. Ini satu budaya anak muda di ASEAN, yang dilihat dikatakan cukup mempunyai pengaruh dan juga kuasa dalam menentukan satu-satu dasar atau hala tuju pimpinan negara. Tetapi belia ASEAN juga dikatakan belia yang mempunyai budaya yang lemah lembut, budaya yang sopan dan sebagainya. Okey. Apakah rasanya budaya yang harus kita kekalkan, supaya kemajuan dalam ASEAN Community ini tidak melupuskan atau tidak mengedepankan budaya-budaya yang menjadi tarikan untuk orang luar katakan inilah anak muda ASEAN. Okey, sebenarnya kita tidak bisa menghindar dari perubahan zaman dan juga perkembangan globalisasi tentunya. Tapi yang perlu saya tekankan di sini, perlulah kita sebagai pemuda-pemuda dan juga belia tentunya bagaimana kita mengkekalkan, bagaimana kita mempertahankan apa yang telah kita punya dan kita bisa mengkolaborasikan atau mengasimilasikan dengan perkembangan yang telah ada. Karena setiap budaya memang semestinya dia akan terus berubah dan dia akan terus berkembang sesuai zaman dan kita akan menjadi suatu bagian dari perubahan itu, tetapi perlu kita pertahankan apa yang telah kita punya. Gitu. Budaya dan kesenian kan memang sifatnya suatu yang dinamik, ya, tidak statik. Justru para belia ASEAN harus kembali ke pasak diri, ke jati diri, bahawa belia ASEAN itu dia bukan belia ASEAN yang hanya menggunakan suara dan tenaga saja untuk menegakkan sesuatu, tapi dia harus menggunakan akal fikir dan memanfaatkan tenaga itu ke arah sesuatu yang boleh dimanfaatkan untuk seluruh masyarakat. Ya.
Dan juga sebagai tambahan, kita memerlukan pemimpin belia yang betul-betul kompetitif, yang betul-betul berilmu, yang betul-betul bertenaga, yang dapat membimbing anak muda belia-belia itu agar dia lebih terarah, agar dia tidak yang seperti yang dikatakan oleh Putri tadi, dia dia tidak melencong daripada kejati dirian ASEAN tersebut. Dan karena sebenarnya setiap individu, setiap pemuda-pemudi, dia adalah pemimpin untuk dirinya sendiri. Kita telah bercakap soal budaya, kita telah bercakap tentang soal kepimpinan, sedikit soal kepimpinan. Mungkin kita boleh kongsi juga tentang soal kesukarelaan dan juga soal-soal kemanusiaan. Kita tengok dalam keluarga ASEAN kita, dalam 10 negara yang ada, kita tengok mungkin ada negara-negara yang sering terlibat dengan bencana alam seperti ribut taufan di Filipina, juga soal gempa bumi di Malaysia pun dah ada gempa bumi sekarang. Okey, di Indonesia tsunami-nya, dan di sudut kemanusiaan juga ada isu-isu kemanusiaan seperti di Myanmar. Jadi apakah rasanya hal-hal ini akan menyebabkan satu cabaran yang besar, dalam konteks kesukarelaan kita, di mana belia ASEAN yang telah mewujudkan satu budaya berkasih sayang, hormat menghormati, ingin turut membantu, tetapi tersekat dengan beberapa halangan ataupun cabaran-cabaran yang menghalang gerakan kesukarelaan dan kemanusiaan itu untuk subur membantu mereka yang memerlukan. Okey, oleh itulah sebabnya kita mesti harus bersama, gitu. Karena ketika kita hanya berdiri dan hanya berada dalam kepentingan negara masing-masing, maka kita hanya tetap berada dalam kepentingan itu sendiri. Tetapi jika kita bersama-sama, kemungkinan kita akan memiliki visi dan misi yang sama, dan kita mewujudkan realiti kemanusiaan bersama, dan saya rasa kita dapat mewujudkan. Terkadang ada setengah atau segolongan belia, tidak semua, yang memiliki sifat yang malas atau tidak hirau akan keadaan dunia ataupun masyarakat sekeliling. Justru sikap ini yang harus diubah oleh belia tersebut. Dia harus menentang cabarannya, toleransi, peka menentang cabaran diri sendiri untuk agar lebih terbuka, lebih dapat membantu masyarakat di luar sana. Ini kerana kita dalam pembangunan sesebuah negara, belia merupakan tulang punggung atau tulang yang memperkuat kepada pembangunan dan kemajuan sebuah negara tersebut. Tidak hanya sebuah negara, bahkan tenaga tersebut dapat disalurkan kepada negara-negara lain dengan membantu seperti aktiviti kesukarelawanan ataupun yang semacam begitu. Sebelum kita berhenti berehat, sikit saja, 1 minit. Okey. Putri. Ya, saya. Bila balik ke Malaysia atau balik ke Indonesia nanti, Balik Malaysia ke Indonesia? atau balik ke kampung lah, atau balik ke Malaysia atau di mana anda berada nanti, apakah yang ingin anda teruskan hasil daripada jejak warisan khazanah bangsa yang anda ikuti hari ini? Okey. Yang terpenting adalah kita harus menyadarkan diri kita bahwa kita memiliki tanggung jawab besar untuk menghadapi globalisasi, untuk menghadapi cabaran yang lebih besar di luar kita. Oleh itu, marilah kita bersama-sama mengeratkan tangan kembali, menyadarkan diri kita bahwa kita serumpun, bahwa kita satu ASEAN dan kita perlu bersatu bersama. Karena jujur pribadi, saya bukan apa-apa tanpa kalian semua. Okey, Syam. Bila pula nanti kita hendak mencari suatu relasi, sumber kekuatan, relasi, bagaimana hendak lebih membangun, bermula dari belia Brunei, kemudian untuk melebar jalurkan kepada belia ASEAN untuk sama-sama mendukung dan menyokong bahawa aktiviti-aktiviti ataupun kekuatan belia ASEAN itu yang sebenarnya. Okey. Kalau okey, terus saja kita berhenti rehat. Untuk kita sambung dari sesi selepas ni. Okey, baik.
Inilah realiti program Majlis Belia Malaysia yang sebenarnya membawa suara anak muda, isu anak muda supaya ianya dapat diselesaikan. Okay, kita teruskan kita punya topik memakmurkan ASEAN ini. Putri, Okey. pergeseran Indonesia-Malaysia selalu berlaku. Terutama apabila berlakunya pertandingan sukan bola sepak. Ataupun kadang-kadang ada sekumpulan anak muda yang merasakan terlalu ekstrim bercakap soal budaya. Sebagai duta, Okey. duta perpaduan, duta bahasa dan budaya, Okey. duta segala duta lah. Okay? Apakah yang mungkin Putri dapat sampaikan mesej kepada rakan-rakan kita di luar sana bahawa kita ini adalah serumpun, bukan hanya di bibir saja, tetapi perlu dilaksanakan, maksud sehati sejiwa, perlu dimaksudkan juga bahawa kita ini adalah rakan ASEAN yang meletakkan semangat ASEAN itu mengatasi segala-galanya. Artinya begini, memang apa itu terkadang kita harus melihat dari sudut mana kita melihat itu. Karena banyak sekali perspektif yang berbeda di antara kita. Tapi jujur saja perlu kalian tahu, saya menyadari bahwa kita sebenarnya satu rumput. Misalnya seperti ini, ketika di Malaysia, di daerah Negeri Sembilan, semua masyarakat di sana adalah masyarakat Minangkabau, dan itu merupakan bagian dari kita. Mohon maaf, maksudnya bagian daripada Indonesia tentunya. Kemudian jika kalian pergi ke Johor sekalipun, kalian akan bertemu dengan banyak etnis Jawa di sana, dan saya etnis Jawa begitu. Dan sebenarnya itu sangat dekat sekali. Kalau saya pikir itu bukan lagi seperti air dengan minyak yang tidak bisa menyatu. Malah itu sudah seperti kopi susu tidak ada alasan lagi untuk seperti kopi susu yang kita sudah tidak bisa membedakan antara kopi dan susu gitu. Jadi sebenarnya sadarlah bahwa kita sebenarnya adalah serumpun, dan itu berbalik lagi terhadap perspektif kita masing-masing. Tetapi yang jelas saya melihat bahwa kita adalah serumpun dan satu ASEAN. Syam, sedikit setuju tak dengan saya, international marriage, perkahwinan antarabangsa, perkahwinan antara negara ASEAN perlu diperkasakan supaya ianya boleh menyatukan lagi kan masyarakat di ASEAN. Kalau sudah jodoh tak kemana kan. Tapi kalau memang sudah jodoh, itu memang suatu yang tak mustahil. Lagipun kalau international marriage, kahwin campur tu kan dia boleh melebarkan keturunan. Oh, ini ada keturunan negara ini di sini, keturunan ini negara di sana. Negara Brunei sendiri pun ada keturunan yang kahwin campur dengan orang Indonesia dan orang Malaysia dan orang Thailand. Banyak sekali gitu. Dan sasarannya 4 ke 1. Dan bukannya 4 tu. Tuhan yang akan menentukan. Okey. berarti dia memilih 4 negara ASEAN. Oh, buat negara ASEAN ya. Apa tu? Iya. Mau orang Malaysia, orang Indonesia. Atau Brunei? Jangan jauh-jauh, dekat sini cukup. Orang Malaysia ada. Okey, terima kasih Putri. Terima kasih Syam. Semoga selamat kembali ke negara masing-masing. InsyaAllah. Sampaikan perkara-perkara yang baik kepada kawan-kawan. Di awal tadi telah dikatakan anda adalah duta kepada negara masing-masing. Okey, promosikanlah negara-negara rakan-rakan jiran-jiran anda bahawa ada budaya-budaya yang menarik, makanan-makanan yang sedap, tempat-tempat yang menarik. Okey, dari sudut pendidikannya ada pendidikan yang lebih bagus daripada negara barat. Di Indonesia, di Brunei, di Malaysia, di Thailand dan sebagainya. Okey, jadi tahniah kepada anda semua, tahniah kepada anda berdua kerana telah meluangkan masa hampir 2 minggu dalam jejak Khazanah Warisan Bangsa Belia ASEAN 2016. Okey,
Sehingga kita berjumpa lagi pada siri yang akan datang. Saya bagi pihak Majlis Belia Malaysia mengucapkan selamat Banjir Jaya, salam satu belia, satu ASEAN. Terima kasih. Thank you.